Proton Holdings Berhad menyasar menjual antara 3 hingga 4,000 unit generasi kedua Proton Persona 2016 sebulan. Dijual dengan harga bermula RM46,800 hingga RM59,800. Ia didatangkan dengan 4 variasi iaitu Standard, Executive dan Premium. This segment is kind of unique. It's between, it's a B segment, but it's in between. It's cheaper than the foreign brands, but it's also slightly more expensive than our lowest range, which is the Saga. So this market segment is one of the biggest in the Malaysian market. The B segment is has about 50% of market share in terms of market share, and hence, you know, the target for this market is between 2,000 to 4,000. Beliau bercakap pada pelancaran Persona generasi kedua yang disempurnakan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad. Proton Persona baru ini dikuasakan dengan enjin VVT 1.6 liter dan merupakan kereta Proton pertama yang disokong oleh indikator penanda pemanduan ECO yang menyala apabila pemanduan mencapai 5.6 liter per 100 kilometer. Ia juga dilengkapi ciri-ciri keselamatan tambahan dengan penarafan 5 bintang ejen NCAP pada semua variasinya.